Najib, dia ada kes 1MDB lagi, ada kes ini, kes itu. Dia tengah jalani hukuman penjara kes SRC yang sudah pun disparuhkan. Dan okeylah, semua campur tolak lah. Kes 1MDB ni saya rasa keputusannya campur tolak, ding-dong-ding-dong. Dalam 2 tahun ni akan ada keputusan lah. Begitu juga kes lain lah. Katakan semuanya sabitan bersalah lah. So of course saya jangka sama macam kes SRC, bagi setiap kesalahan mereka akan buat hukuman penjara serentak. So maknanya kita campur tolak lah, masuk penjara sabit bersalah dan semuanya 10 tahun. Semuanya 10 tahun. Ya. Maknanya dalam 10 tahun semuanya selesai. So 2024, 2034 lah Najib boleh bebas sepenuhnya lah. Now, saya jangka Najib akan dapat pengampunan. Saya rasa semua jangka Najib akan dapat pengampunan. Sebab apa jua sekalipun, ada juga faktor khidmat dia sebagai Perdana Menteri yang akan diambil pertimbangan oleh Yang di-Pertuan Agong. So, saya jangka dalam 5 tahun Najib akan bebas sepenuhnya. Okay. So, 5 tahun dari sekarang ialah 2029. Okay. So, katakan PRU diawalkan. Dan saya nampak PH ni dia tak ada jalan. Dia perlu awalkan PRU. Ya, untuk pastikan nyawa Anwar lebih lama. Sebab kalau dia tak awalkan PRU, dia tunggu lepas persempadanan semula. Maka lepas persempadanan semula kita lihat jumlah kerusi barisan akan lebih besar. Dia berpotensi menang 65 hingga 70 kerusi pada PRU 17. Kita dah congak tadi kan, PRU 16. Kalau PRU 16 dibuat selepas persempadanan semula, dia berpotensi terus menang barisan nasional 65 hingga 70 kerusi yang kita congak tadi. So kena berlakukan secara berpingkat. Kalau PRU 16 dilakukan selepas persempadanan semula, maknanya 2028. 2028 barisan dah kuat. Masa tu juga Zahid akan, saya percayalah, saya akan tuntut Perdana Menteri. Tetapi kalau buat tahun depan, kemudian pilihan, tahun depan katakan mereka buat November 2025 PRU 16. So Zahid setakat sekarang hanya boleh bergantung kepada peningkatan sokongan China, bukannya persempadanan semula. Jadi kalau barisan naik pun dalam 15 kerusi. Ya. So barisan akan bertambah kuat, tapi bukan begitu kuat sampai Zahid boleh demand jawatan Perdana Menteri. Dan kemudian pilihan raya umum seterusnya akan jatuh pada 2030 atau 2031. Jadi riwayat Anwar sebagai Perdana Menteri lebih panjang. Also of course saya jangka mereka akan buat PRU awal, iaitu tahun depan. Ya. Yeah? Okey. So Najib saya rasa akan bebas sepenuhnya pada 2029. Okey. So sempat untuk bertanding bagi PRU 17. Okey. Now, bila Najib bebas, okey, gelombang bosku, gelombang penyokong Najib akan meningkat dan membayangi Zahid. Dan Zahid tak boleh elakkan, siapa pun tak boleh elakkan. Dan tadi yang saya bincang semuanya saya tak ambil kira gelombang bosku. Sekarang bila masuk gelombang bosku, mungkin rancangan Zahid boleh tergugat sebab fenomena Najib akan membawa sokongan tambahan terhadap UMNO. Dia akan kakis sedikit daripada belah Perikatan Nasional, saya percaya. Dan of course Bersatu, itulah PRU 17, saya tak yakin Bersatu akan wujud lagi ikut apa yang saya jangkakan ini ya. Tetapi Najib tidak akan tuntut jawatan Perdana Menteri. Katakan Najib diampunkan,
dengan cara sama seperti Anwar diampunkan, maka dia boleh bertanding dan sebagainya. Tapi dia tidak akan tuntut, dia akan sokong Zahid sebagai Perdana Menteri. Ini adalah strategi. Najib tidak akan ambil risiko wujudkan masalah dalam UMNO sehingga pada PRU-17 orang meluat dan perikatan makin kuat. So dia akan sokong Zahid. So Zahid busuk pandang kiri kanan, dia akan jadi PM pada PRU-17. Itu jangkaan saya. Dan Najib akan sokong. Tetapi dan dengan pengaruh Najib, tadi kita buat congakkan Barisan Nasional akan menang 65 hingga 70 kan? Sekarang mungkin lebih, mungkin 75 kerusi. Mungkin lebih. So Barisan akan kuat semula. Dan lepas PRU-17 yang dijangka 2030 atau 2031, melainkan Zahid awalkanlah. Zahid pun awak tak tahu, ya, lepas persebadanan semula dia boleh buat balik drama macam dia buat dengan Ismail Sabri. Dia tekan untuk PRU diawalkan. Dan mungkin Anwar pun terpaksa melutut. Mungkin PRU-17 2028. Mungkin PRU-17 2028. Zahid takut nanti Najib keluar kan. Nanti Najib keluar, Najib demand nak jadi Perdana Menteri ke apa. So dia buat PRU-17 sebelum Najib keluar. So Zahid buat sebelum Najib keluar ke selepas Najib keluar, mungkin beza kerusi dia 5 hingga 10 lah. Kalau Zahid buat PRU-17 awal selepas persepadanan semula, mungkin kita buat congakkan tadi, mungkin 65 kerusi ke 70 kerusi Perikatan Barisan Nasional menang selepas persepadanan semula. Katakan PRU-17 ni 2028. Okey. Tapi kalau dia buat 2030 atau 2031, maka bila Najib keluar pada 2029 katakan, semua selesailah pengampunan apa semua selesai, Najib akan sokong Zahid dengan gelombang Bosku, mungkin Barisan tambah sikit lah. So tak kira lah, tapi Zahid akan jadi Perdana Menteri. So lepas Najib keluar, Zahid akan jadi serupa macam Ismail Sabri, Perdana Menteri dalam keadaan tertekan, kerana akan berlaku gelombang dalam UMNO yang mahu Najib kembali jadi Perdana Menteri. Jadi sama ada Zahid akan mampu habiskan penggal penuh selepas PRU-17 sebagai Perdana Menteri, dan kemudian pada PRU-18 Najib akan kembali sebagai Perdana Menteri, atau Zahid akan tertekan dan mungkin berlaku perubahan Perdana Menteri dalam satu penggal parlimen selepas PRU-17, atau berlaku pilihan raya awal. Tapi Najib akan kembali sebagai Perdana Menteri. So ini apa yang kami lihat jangka panjang akan berlaku.